Suami lepas talak kepada isterinya, adakah boleh lepas talak itu boleh ditarik balik? Suami lepas talak, talik ke talak, uduhnya. Taklik, dia buat dengan I. Suami lepas taklik, boleh tarik balik tak? Dia kata, kalau mugi lagi rumah paksu pasir putih, jatuh satu talakmu. Faham? Lepas kata gitu, suami nak tarik balik. Okey? Jumhur ulama tak boleh tarik lah. Pendapat mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki. Tak boleh. Tak boleh tarik. Tak boleh pergi. Rumah paksu pasir putih. Faham? Malaikan satu kaul dalam mazhab Hambali. Nampak? Neh? Yang tahu tu gini, dulu ada orang mari tanya kita di rumah. Kita tengok lagi tak ada jumpa jari. Jumpanya tak boleh tarik. Neh? Jadi puas hati. Kita pergi tanya almarhum guru Babo Mang Pombing, Kuala Lumpur. Dia orang Pombing, dia buka pondok di Kuala Lumpur. Nah, Haji Abdul Rahman Pombing patah ni buka di Kuala Lumpur Terengganu. Arwah dah. Kita pergi rumah Tok Guru, Tok Guru kata ada kau. Dia pergi ambil kitab mazhab Hambali. Okey? Ha, jadi apa yang dia sapa tu ni, kita sapa malam ni. Neh, empat mazhab pendapat yang kuat tak boleh tarik balik dah. Melainkan satu pendapat dalam mazhab Hambali. Dia baca kitab lah, kita lupa nama. Okey? Ha, jadi kalau kamu nak tarik balik, mu ikut pandangan tersebut. Faham tak lagi? Dah boleh ikut ke mazhab lain? Boleh ketika perak. Neh, yang tak boleh suka-suka kita nak bersenang lenang. Okey? Semua mazhab betul berlaku. Yang tak betul firqah-firqah mengaruh. Nah, firqah mengaruh. Tuhan ada tangan, Tuhan ada kaki, Tuhan ada mata. Itu bukan mazhab yang betul. Itu firqah menyesatkan, mujassimah. Okey? Kalau mazhab tak ada masalah. Orang kedah buluh tak mau ikut dah mazhab Syafi'i, nak belajar mazhab Hambali pula, silakan. Nak ikut mazhab Hanafi pula, boleh, silakan. Faham? Semua betul. Wa Syafi'i wa Malikum wa Ahmad wa Syafi'i wa Syafi'i wa Malikum wa Nu'man wa Ahmad bin Hanbal wa Sufyan wa ghairuhum min sa'iril a'imma al-huda wal ikhtilafu rahmah. Faham?